Kuantan. Terima kasih Datuk Yang Di-Pertua kerana memberi saya peluang membahas titah Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang Di-Pertuan Agong sempena perasmian Dewan kita pada sidang ini. Datuk Yang Di-Pertua, ada beberapa tajuk yang ingin saya bahaskan di dalam perbahasan titah diraja ini, tetapi izinkan saya mulakan perbahasan saya dalam isu alam sekitar. Datuk Yang Di-Pertua, saya ingin merujuk yang pertama kepada satu laporan yang dicetak semula daripada Journal of Environmental Information Science, volume 43 nombor 4 bertarikh Januari 2015 yang bertajuk Environmental Problems Caused by Rare Earth Refinery Process in Malaysia, Asian Rare Earth Incident and Linus Problem. Mungkin Asian Rare Earth sudah lama kita tinggalkan dan kita ingat tidak ada lagi kesan daripada pencemaran daripada Asian Rare Earth. Dalam laporan ini yang ditulis oleh Profesor Wada, Yoshihiko Wada daripada Jepun, daripada Center for Environmental Information Science Tokyo, yang saya sempat bertemu pada bulan Disember lepas, memberitahu di dalam laporan ini dalam bahasa Jepun, tetapi ada bahagian-bahagian dalam bahasa Inggeris, dan beliau sendiri memberitahu kepada saya berkenaan dengan concentration of thorium uranium at illegal dump sites where the decontamination operation has not been conducted. Yes, samples collected in November 2013 di 7 illegal dump site. Datuk Yang Di-Pertua, sisa berangan daripada Asian Rare Earth sudah pun kita simpan baik-baik. Akan tetapi ada illegal dump site yang tidak dibersihkan, dan mereka-mereka yang terlibat membuang sisa tersebut pada ketika Asian Rare Earth dulu tampil ke hadapan dan memberi laporan mereka, maka kajian dibuat dan didapati bahawa di dump site tersebut terdapat uranium dan thorium yang melebihi kadar selamat. Dalam dump site nombor 5 didapati bahawa ada lebih kurang dalam dekat 200 mg per kilogram ataupun 40 million thorium, dan di dump site nombor 13 melebihi 250 mg per kilogram thorium. Dump site 16. Jadi ini yang dikatakan dalam laporan ini yang mungkin tertinggal dalam apa yang telah dibuatkan oleh usaha pihak kerajaan. Datuk Yang Di-Pertua, ini amat menakutkan kerana di dump site tersebut lembu-lembu makan rumput di situ, dan kita pula makan daging lembu tersebut. Yang Berhormat Kuantan. Terima kasih Datuk Speaker. Terima kasih Yang Berhormat Kuantan. Perkara yang dibangkit oleh Yang Berhormat Kuantan adalah satu perkara yang amat serius. Saya datang dari Perak, saya faham apakah perasaan rakyat di Bukit Merah tentang kilang ARE dulu. Maka sekarang ni dump site kilang dari Jepun itu tutup, mereka balik, angkat duit kita balik, yang tinggal di sini sisa-sisa yang bertoksik, dan di mana kerajaan negeri Perak terpaksa menjaga the dump site tersebut selama 320 tahun. Maka setujukah Kuantan, khususnya kini yang dilanda oleh pelbagai krisis alam sekitar, termasuk pelombongan bauxite, termasuk juga kilang radioaktif Linus, kerajaan patut memegang kepada janji, di mana kerajaan pernah janji di mana sisa-sisa yang telah pun dikeluarkan oleh kilang Linus itu diekspor balik kepada Australia dan bukan ditinggal di bumi Kuantan yang kita cintai ini. Jika janji tidak ditepati, menteri patut letak jawatan. Kuantan, penjelasan sekejap. Kuantan, Jelutong bangunnya. terima kasih Tuan Di-Pertua. Saya rasa setiap loji yang akan beroperasi di mana-mana tempat harusnya mempunyai permit operasi daripada kerajaan tempatan. Jadi adakah Kuantan setuju dengan saya bahawa
kebinasaan yang telah berlaku di Kuantan kerana ada loji-loji yang menjanamkan sedemikian, perlu ada tindakan daripada Kementerian Kerajaan Tempatan seluruh Kuantan. Kalau saya kata Menteri Kerajaan Tempatan itu telah membiarkan tanggungjawabnya terkilau sebegitu saja dan tiada lagi, dan sebulat-bulatnya responsibility itu ditolak kepada alam sekitar saja. Saya rasa seluruh kabinet kerajaan Malaysia harus menumpukan perhatian untuk menyelesaikan masalah macam itu. Setuju tak? Terima kasih. Terima kasih Taiping dan Jelutong. Sebenarnya dalam isu alam sekitar ini, kita ada banyak agensi-agensi kerajaan dan juga kementerian yang terlibat, termasuk alam sekitar, termasuk MOSTI dalam kes ARE dan Linus, termasuk Kementerian Kesihatan, termasuk juga Kementerian Kerajaan Tempatan. Saya dapati bahawa setiap daripada kementerian ini menjaga kawasan mereka ataupun domain mereka sendiri. Bila ada masalah begini, masing-masing akan salahkan satu sama lain. Tidak ada lead agensi yang nak drive dan bertanggungjawab terhadap semua dan memastikan bahawa semua dipastikan selamat. Saya setuju dengan rakan-rakan saya bahawa ini isu besar. Datuk Edi Petua, ini mungkin terlepas pandang oleh Kementerian MOSTI ya, di dalam apabila membersihkan sisa-sisa daripada ARE ya, dan meletakkan di tempat selamat. Saya pun bangkitkan perkara ini kerana ini adalah illegal dump site. Ya, mereka yang buang dekat situ, yang sendiri datang ya, dan mungkin mereka rasa bersalah dan mengaku ya, dan menunjukkan di mana dump site tersebut yang Prof Wada daripada Jepun sendiri dapat membuat kajian beliau. Saya akan pergi seterusnya kepada Linus. Dalam kajian Prof Wada dan tulisan beliau juga bercakap berkenaan dengan Linus, concentration of thorium and uranium before and after 1 year of Linus operations. Baseline bacaan heavy metal ataupun logam berat diambil di muara Sungai Balok ya, di muara Sungai Balok, di base apa-apa di sungai ya, di sungai dan di sediment ya, di muara sungai tersebut ya. Jadi baseline report November 2012 dan diambil lagi satu bacaan 1 tahun selepas pada November 2013. Didapati bahawa thorium pada November 2012 sebelum operasi Linus ialah bacaannya ialah 4 mg per kilogram. Maksudnya 4 part per million, itu baseline punya reading. Selepas 1 tahun operasi, didapati bahawa bacaan thorium ialah 27 part per million. Itu selepas 1 tahun operasi. Sekarang sudah 3 tahun operasi dan kita belum dapat lagi feedback daripada kementerian bagaimana bacaan pula sekarang. Memang air yang dilepaskan ya, sisa air sisa NUF ya, yang dilepaskan daripada kilang Linus diambil bacaan, akan tetapi berlaku sedimentation logam berat ke atas riverbed ya, riverbed di muara sungai. Jadi saya tak tahu, saya mohon penjelasan daripada pihak kementerian yang menjanjikan bahawa segalanya selamat. Saya ingat perjuangan kita menentang Linus yang begitu mendapat tentangan daripada rakyat, tetapi menteri terus-menerus mengatakan ianya selamat dan sekarang kita dapat kajian selepas 1 tahun. Ini belum lagi the solid waste ya, yang sah radioaktif, yang diklasifikasikan sebagai radioaktif. Ya, Datuk Edi Petua. Kuala Kedah bangunnya. Ya. Kuala Kedah. Kuala Kedah saya tunggu full stop tu baru masuk ya. Okey. Tak nak ganggu dia boleh cakap. Okey. Terima kasih Tuan Edi Petua, terima kasih Yang Berhormat Kuantan. Saya ingin menambah di sini sedikit maklumat terbaru tentang kesan logam berat. Kita kerap mengaitkan logam berat dengan kanser dan lain-lain lagi. Kalau tak berlaku kanser, kita kata tidak apa. Tapi pemahaman sains yang terakhir ialah logam berat boleh menyebabkan berlaku proses inflamasi ataupun inflammation atau keradangan, dan ini tak dapat kita kesankan dia membuat penyakit-penyakit diabetes, darah tinggi, sakit jantung, stroke dan lain-lain lagi. Tidak mesti kanser. Cuma kos tindakan itu akan meningkat. Terima kasih.
dan kes ni. Terima kasih input daripada doktor Kuala Kedah yang memberi kefahaman kepada kita semua berkenaan dengan heavy metal ataupun logam berat. Kuala Sungai Balok ini ialah tempat nelayan mencari makan, mencari rezeki, dan sekarang kita tambah pula dengan bauxite di sungai dan di Kuantan, dan di laut-laut di Kuantan. Datuk ini betul, saya mohon penjelasan daripada pihak menteri kerana di sini dalam laporan ini thorium daripada 4 jadi 27, uranium daripada 0.6 jadi 4, cesium daripada 8.5 jadi 75 mg per kilogram selepas 1 tahun operasi. Dan 1 tahun operasi itu maksudnya dia half separuh saja daripada kapasiti production dia, dan banding dengan sekarang Datuk ini betul. Itu berkenaan dengan Lynas dan Asian Rare Earth yang saya dah perjuangkan bertahun-tahun. Sekarang Kuantan dilanda pula dengan pelombokan bauxite yang saya rasa satu dunia sudah beri julukan nama marih kepada Kuantan. Datuk Yang di-Pertua, ketika ini ada sekumpulan pejalan kaki yang di hari yang kelima berjalan ke Parlimen daripada Kuantan. Ya, pejalan kaki ini akan mengambil masa 17 hari di dalam satu kempen yang kita panggil Red to Green. Yang saya pakai badge ni, Red to Green. Daripada merah Kuantan itu, kita mahu kembali pulihkan menjadi hijau. Datuk Yang di-Pertua, tempoh moratorium fasa kedua tamat 15 hari bulan 3 iaitu semalam, dan ada 1 bulan lagi tempoh moratorium fasa ketiga sebelum habis tamat tempoh moratorium 3 bulan. Pada hari ini pertumbuhan pelombong-pelombong mineral Pahang, ya, pertumbuhan mineral yang terlibat dengan pelombongan bauxite membuat satu kenyataan media bahawa mereka mahu meneruskan operasi pelombongan mereka sejurus habis tamat tempoh moratorium. Saya ingin jelaskan di sini bahawa saya tidak menolak pelombongan bauxite. Saya menolak pencemaran daripada aktiviti pelombongan yang tidak terkawal. Apa yang berlaku di Kuantan ialah satu keadaan di mana hilang kawalan terhadap aktiviti pelombongan bauxite. Apa yang berlaku ialah udara kita tercemar, jalan, pokok-pokok jadi merah, udara sampai kepada Air Pollution Index IPU kita mencapai 400 di satu-satu tempat yang banyak debu. Air kita tercemar, dan ada satu kajian menunjukkan bahawa kita ada plumbum di dalam air minuman kita. Satu kajian one off yang dibuat pada 3 hari bulan 12 dan dilaporkan di dalam akhbar New Straits Times pada 18 hari bulan Disember 2015 mengatakan bahawa air daripada Loji Semambu yang memberi minum kepada warga Kuantan, Loji Semambu ni yang antara yang terbesar di Kuantan, memberi minum kepada warga Kuantan mempunyai plumbum pada bacaan 0.022 mg per liter, ya. Dan kita tahu bahawa maksimum yang dibenarkan oleh Kementerian Kesihatan ialah 0.01. Kita agak amat terkejut dengan pendapatan ini, kerana apabila saya meminta pihak Kementerian Kesihatan menerangkan, mereka hanya memberi jawapan average ataupun analisa average yang tidak mencerminkan keadaan sebenar. Ya, apabila kita buat one off sample, kita dapat yang begini, dan one off sampling ini melibatkan pakar-pakar, profesor-profesor daripada universiti, independent lab, dan dibayar oleh warga Kuantan yang prihatin nak tahu keadaan sebenar, sebab Kementerian Kesihatan suruh tak bagi tahu kita keadaan macam mana. Paip di Kuantan, paip di Pahang lagilah tak nak kongsi maklumat dengan kita. Warga Kuantan perlu tahu, dan kita dapati ada plumbum. Betul ini betul. Minum air yang ada logam berat seperti plumbum ini, sel-sel otak anak-anak kita tak boleh bercantum. Minum susu degul pun tak guna. Betul ini betul. Susu degul tu nak cantumkan sel otak. Minum air ada plumbum, dia putus balik. Betul ini betul. Ini satu ancaman yang amat besar, yang amat berat, yang amat tragik, ya, kepada warga Kuantan. Yang warga Kuantan berjalan kaki ingin bagi tahu kepada menteri-menteri kabinet, menteri alam sekitar khususnya, kepada seluruh ahli-ahli parlimen untuk sama-sama solidariti dengan kami yang
diracun secara perlahan. Loji Bukit Guh juga menunjukkan pencemaran aluminium 2 kali ganda, ya, 2 kali ganda daripada yang dibenarkan. Memang aluminium itu digunakan, tawas digunakan untuk dalam loji lawatan air. Tetapi di dalam loji-loji lawatan air yang lain di seluruh negara, di luar Bukit Guh, di luar Kuantan, apabila air yang dah dirawat itu walaupun tawas digunakan, aluminiumnya tidak melebihi tahap yang dibenarkan, Datuk Yang di-Pertua. Maka para saintis membuat satu conclusion bahawa ianya disebabkan oleh pencemaran daripada aktiviti pelumbungan boksit, kerana air tadahan, ya, water catchment area di hulu kepada mata saup ataupun water intake yang kita guna, yang kita ambil air untuk dirawat adalah terdapat lombong-lombong, dan hakisan daripada lombong tersebut apabila hari hujan akan masuk ke dalam sistem air kita dan kepada sungai kita. Dan kita dapati bahawa air sungai sebelum dirawat memang begitu tercemar. Ya, kalau kita tengok aluminium di Sungai Kobat, ya, di tempat sebelum ianya dirawat, air di Sungai Kobat mengandungi 0.74 mg per liter aluminium, ya, dan mengandungi kelas 5 contamination mercury. Ini air yang belum dirawat. Air yang sebegini tidak wajar dan tidak layak pun digunakan sebagai sumber air untuk dirawat, Datuk Yang di-Pertua. Ya, jadi walaupun kalau kita dah rawat tu, kadang-kadang dia terlepas, ya, daripada sistem loji itu, logam berat itu tak masuk, tetapi kita tak tahu. Mungkin ada hari yang dia terlepas, macam yang test yang kita buat, ada hari yang kita selamat. Air yang kita gunakan sebagai sumber itu tidak layak digunakan sebagai sumber untuk air yang dirawat. Datuk Yang di-Pertua, ini merupakan ancaman yang amat besar kerana aluminium di dalam air minuman boleh menyebabkan penyakit seperti Alzheimer, Parkinson dan sebagainya, dan boleh menyebabkan bayi-bayi dalam kandungan warga Kuantan boleh mengidap penyakit. Jadi saya bercakap kepada pelumbung-pelumbung, bukannya kita ingin menyekat pendapatan mereka, kita tidak pernah menyekat, tetapi apa yang kita inginkan, janganlah oleh kerana mereka nak buat duit ada nelayan yang hilang mata pencarian. Janganlah oleh kerana mereka nak untung, pelancong pengembali chalet dan homestay hilang mata pencarian. Datuk Yang di-Pertua, kita harus pastikan apabila ada aktiviti pelumbungan, prosedur yang ketat mesti kita ikut. Kita mesti pastikan bahawa tidak ada setitik air pun yang daripada lombong yang mencemarkan sumber air minuman kita. Kita harus jaga mata saup ataupun water intake point kita dengan perasaan yang begitu cemburu, kerana ini melibatkan kesihatan, keselamatan anak kita, cucu kita, generasi masa depan, dan seluruh Kuantan terancam dengan keadaan macam itu. Datuk Yang di-Pertua, setakat ini tidak ada usaha rehabilitasi. Tidak ada usaha rehabilitasi ke atas lombong-lombong. Pihak yang berkuasa, kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan bercakap berkenaan dengan lori khas untuk mengangkut boksit, bercakap berkenaan dengan laluan khas untuk mengangkut boksit. Mungkin dengan cara itu tidak ada lagi keadaan yang berdebu. Akan tetapi kedudukan lombong di hulu kepada water intake point, di water catchment area kita, mungkin ramai yang tutup mata, ataupun ramai yang tak mahu warga dan orang ramai tahu berkenaan dengan risiko dan ancaman tersebut. Datuk Yang di-Pertua, tidak ada satu EIA pun yang telah dilakukan ke atas lombong-lombong, kerana undang-undang kita sebelum ini mengatakan 250 hektar, ya, baru perlu EIA ke atas, 250 hektar ke atas. Kemudian Menteri Alam Sekitar membawa satu perintah kualiti alam sekitar yang memerintahkan 20 hektar ke atas perlu EIA. Tapi itu pada bulan Ogos 2015, dan lesen-lesen yang dikeluarkan sebelum itu tidak retrospektif, ya, maksudnya peraturan itu tidak boleh digunakan selepas
selepas Ogos 2015 sekiranya lesen itu keluar sebelum tarikh tersebut. It does not apply retrospectively. Jadi semua lombong itu terkecuali daripada EIA. Jadi kita tak tahu kesannya. Walau lombong haram ke lombong halal pun, Datuk Diputi, tak ada EIA. Sekarang nak cakap pasal stockpile. Stockpile, central stockpile pun kita tak tahu di mana. Saya telah mengatakan bahawa perlu ada satu makro komprehensif EIA dilakukan ke atas seluruh kawasan Kuantan yang ada lombong terlibat. Sebab kita nak tengok impak keseluruhan lombong kalau kita joinkan sekali, besar mana dan kesannya kepada alam sekitar, air minuman, kesihatan penduduk dan sebagainya. Sekarang ni Datuk Indi Petua tidak ada EIA. Jadi dengan itu warga Kuantan berjalan kaki untuk beritahu kepada dunia ada lagi 12 hari mereka akan berjalan dalam cuaca yang panas terik begini. Orang kata gila kerjanya. Tapi kalau ahli-ahli berhormat lain rasa apa yang warga Kuantan rasakan, ahli-ahli yang berhormat lain mungkin juga tak tidur malam. Ya, mungkin tak tidur malam kalau beri anak-anak ahli yang berhormat minum air yang tercemar dengan logam berat. Ahli-ahli yang berhormat, warga Kuantan cuma pohon. Ahli-ahli yang berhormat dan menteri-menteri prihatin, peka, ambil tahu, rasa apa yang warga Kuantan rasa. Kerana kalau kita tak buat sesuatu pada hari ini, orang yang rakus, orang yang tamak, orang yang mahu melihat keuntungan sahaja akan gadaikan masa depan anak-anak, cucu-cucu demi keuntungan semata. Saya ingin menyampaikan kepada semua, kepada dunia, lihat masalah ini dan kita harus buat sesuatu. Ini bukan hal parti, ini bukan hal Kuantan. Kalau tempat lain pun kalau ini berlaku, ahli-ahli berhormat juga akan rasa. Saya pohon Datuk Indi Petua supaya pihak Kementerian Kesihatan, pihak Kementerian Alam Sekitar, ya, pihak perumah kerajaan tempatan yang terlibat di Pahang juga, ya, di dalam menguat kuasa sama-sama memberi perhatian terhadap perkara ini dan sama-sama solidariti untuk membantu menyelamatkan kami warga Kuantan daripada ancaman yang besar ini. Terima kasih Datuk Indi Petua. Terima kasih Yang Berhormat.